Sudah masa ni kawanmu kan banyak sudah. I mean Max dah kan berkawan sama kau. So how you determine yang ia tu your fake friends atau yang ia tu benar-benar menyokong kau? Of course now banyak kawan-kawan kan. Now, banyak orang tagul, banyak So orang kau pakai Porsche dah. banyak orang dapati. For me Selamat Ramadan and Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Macam saya tu nampak tu sekarang. Sorry. Hilang Datang mood sengaja tu berada. Kalau ada kurma aku makan. So tadi kembali semula episod hari ini. Jangan dikat yang tadi tu biar nampak. Biar nampak kukapnya ke dia tu. Kita ni masih aku lihat tak dari kemarin sebenarnya tu ni. ATM Login, sebuah program yang terinspirasi daripada negara sahabat, negara saudara kita ni, iaitu Indonesia. Shout out to Om Dad, Habib Jafar and Onadio. Caturnya, okay, caturnya. Belum lagi kedatangan ya. Kita kedatangan yang orang yang Masya Allah. So ini program ini sebenarnya ya mau into santai sajalah sebenarnya. Kalau aku mau into santai, tapi ya ada selitkan sedikit yang makan dalam lah. Macam tu. Yeah. So tu tadi pre podcastnya ada makan dalam. So tadi bersama Nada dan orang lain lagi yang di Brunei ni terdapat warna hijau tu. The Beast, the Green Beast, Mr. Chef Q. Woo! Yes. Kami jumpa Chef Q jumpa semula. Rasmi official semula sebagai salah sebuah penggerak lah. Penggerak geng Su. Bukan pengasas. I cannot say pengasas. Pengasas is Allah Ta'ala. Allah yang mengasaskan kita. So, I will say, I'm gonna proudly say kami kerana jalankan oleh Allah menggerakkan saja. Messenger. Just bukan messenger juga. I don't want to say any heavy words bah. Pasalnya any words you say in this will be cut kerana jadikan template untuk menghancurkan kita ni. Macam kan interview RTB interview apa tu pengasas. I would say macam kan marah aku tu itu kawan kita ni nyebut dia pengasas. No. Aku dah cakap arah grup atau eventually kita ni bukan pengasas. Kita ni bukan siapa-siapa. Jangan kita terjentik saya timbul kan itu pengasas. So menagurkan orang bil hikmah pun hilang. Arah GC atau yang aku kecil. Satu kalau ada words yang lebih framingnya kayak gini. Allah ini telah dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi khidmat. Yes. Kita ni khidmat saja. Geng Subuh. Bukan pengasas. Never. Kami bukan pengasas. Aku bukan pengasas, bukan pengasas. Nada dari yang mengasaskan barang ini. Barang ini syariat sudah. Allah mensyariatkan. That's why lah. So aku sistem pasal that part. Satu, kalau mau perasaan in GC aku diam. Aku sudah terasa something ada negatif punya aura, aku diam. I choose to diam. Macam Chef Q. Dari awal dia masuk GC yang besar, he choose to diam. Orang cakap, no Chef Q ni, ia ada dalam tu, ketawa aku. Ia ada dalam tu, apa dong yang mentek ia ada dalam tu. So Phoebe, go. Soalan kau. Warna merah. Iya. Mungkin ramai yang enggak tahu ya, Chef Q ini adalah seorang yang ikut berjuang mengimarahkan geng Subuh macam Jumat seperti mana yang Bro Akib maklumkan ya. Just now kita bertiga berjumpa melalui geng Subuh macam Jumat. Masya-Allah. Makin rapat ya melalui platform platform JSMJ. Masya Allah ya, dengan video footage-nya and awareness spreading. Khidmat drone. He's the drone guy. You should say that. We'll get to that. And of course food. Bolehkah begitu pasal that you always provide the food. Boleh, can I share that? Boleh. Okay, bagi yang dah tahu juga, kalau sekiranya kekurangan food, Chef Q pun di antara orang yang step up lah to top up apa. Infak. Yang dia 4 ekor kata dia tahu. Berapa? 4 ekor kambing di Muas ya. Hampir lagi tu, masya-Allah. Hampir kamu. Kompet mama kau ambilkan. So, boleh share enggak journey-nya Chef, gimana like from baru masuk grup to right now the JSMJ punya involvement. So I know the geng Subuh macam Jumat from Alif Saptar. Yeah. He really inspired macam mana he
we bring people and influence to good things kan sampai masjid tu penuh. Why not as a me orang yang mudah terpengaruh, anak-anak muda kan, influence to a lot of people. Why not bring people to masjid? Sikit aku bawa orang lepak bergrup kereta lepak di mana di bandar. So why not I bring them to masjid? Sayang kan, terus itu Allah sudah bagi ya 30,000 followers, quite for our population, that's quite banyak. For our population. Kalau population tadi juta memang sedikit, tapi ini population tadi 100,000, that's quite banyak. That's quite banyak. Percentage wise as well. Banyak kedok. Banyak tu. 30,000 tu quite banyak. That's 9% actually. 9% sudah. 9 to 10%. 9 to 10% Of Bruneian. That's a lot, So still you. Still you. Okay. Now Chef, sebagai entrepreneur kita pengen ask from your perspective, how do you see kesuksesan, kejayaan dan kekayaan itu bukan satu istidraj tapi satu nikmah dan rahmat dari Allah. Now, this is a good question because I see Chef as someone who really sees his wealth and his success comes from Allah. Correct. Yeah, so how do you, from your perspective, how do you come to that conclusion dan semua nikmat itu dari Allah? Macam mana mau cakap Pasal dia pernah jatuh sejatuh-jatuhnya. Sejatuh-jatuhnya. Because I believe I believe all the rezeki is of course from Allah kan. Macam okay, contoh sajalah waktu balik kereta my mom. At the time belum lagi balik dream car kan. Mama dulu. So I believe benda tu Allah ganti. Kemudian tu dulu my dream car. Utamakan dulu my mom because my mom dia kepayahan ke mengaji ke masjid apa kan, dan ke sana kemari apa payah ya kan. Jadi okeylah, dapatlah korban infak dah my H1 kan, my rezeki to my mom. Kali banarlah I believe, I trust benda tu Allah ganti. Perlahan Allah gantilah, bikin murah rezeki tu. So I believe Allah yang memberi rezeki for everything. Walaupun at the time belum solat, tapi benda yang baik itu Allah ganti Jadi Allah nak memilih orang lah di sini. Orang itu solat keindah, yang penting kebaikan dibalas dengan kebaikan. Mungkin itu di awal pengawalannya kan. Itu kan kita ni dilihat di akhir kita ni juga. Pengakhiran kita ni macam mana kan, husnul khotimah atau bisu'il khotimah. Wah, masuk episode berapa kan ya aku masuk sudah. Login Login. Ya mungkin macam ni lah. Ya, suksesnya Chef Q. Suksesnya Chef Q tu, Chef Q sudah awal ada istilahnya husnuzon sama Allah. That's why you know, for someone, kalau kita kan pikirkan muda, ada ada kedai, he's quite young. Situ aku miss lang masih. Dari talk show tu aku miss. And then I know the backstories dia share, macam like how dia struggle dari crawling. Ya, bagi yang enggak mau backstory-nya ya, nonton podcastnya. Yang awal, podcastnya awal. Ya. Mungkin nanti di link ya di. That's the backstory of who Chef Q. Yeah. But mungkin bagi link saja. Mungkin edisi kedua ini kita nyentuh. Mana tahu ada buat franchise di Indonesia. Who knows? Who knows? Kan. Ya, edisi kedua ini. Aku numpang bangga saja. Iyalah, mungkin edisi kedua ini kita menyentuh ya dari mana datangnya semua sukses itu. And like you said tadi, dari Haza min fadli Rabbi. Oh, jadi Habib Kuzare ni. Nampak banyak study tu kali. So for me itu the more you give, the more you get. Itu janji Allah kan. So jangan karit lah menginfakkan walaupun sedikit di tangan tadi, bagi dia apa yang
Itu istilahnya macam support kawan tu cerita tadi. Support kawanan ni. Itu istilahnya ni. I don't know kenapa aku hari ni macam mesti aku sebut istilah support kawanan ni. I don't know, maybe because of ada bitter story lah. Masa aku mau cerita lah. Yang pentingnya support kawan ni, even though like sebagai contoh even though like, comment and share pun Exactly. Enough. Ataupun support kawan saudara. enough kan. Tapi mungkin and then doakan. mungkin kali aku pun ada backstory kali juga. Masukkan link lah saja. Ada cerita tadi pasal Chef Q. Star guest kita Chef Q. Okay. Boleh. Kandang. So, sticker. So, the first name of your restaurant was Taman Raudah, right? Yeah. So, tapi I know that you sampai sudah ke Taman Raudah di mana namanya? Madinah. Yeah, di Madinah. So, can you share your... So, aku tahu ceritanya that ia ke Madinah tu is something yang awaken you kan, macam membangunkan ia. The first umrah yang Toto umrah, that one. Can you share to, you know, the experience? You share the podcast with him tak? Tidak. Tapi you share with me personally. Personally. So, we share today. Yeah. Toto umrah. Umrah, That was amazing. Yeah. Can you share that moment? Taman Raudah moment. Aku panggil Taman Raudah moment lah. Ni yang mana ni? Yang umrah lah dulu. Yang umrah. Macam boleh terus umrah. Mungkin Allah pilih lah. Allah. Ya, soalan jawapan sendiri karangnya. Best untuk sore itu. Allah panggil lah. Panggil. Because that time ada plan langsung. Lepak cerita-cerita sama kawan kali. One of my friend ni kan pergi umrah lusanya. So dia cakap, bah mau ikut because we have a bilik kosong katanya. Pergi umrah DIY. Lusa. Jadi esok balik tiket, lusa terbang. Bejek pun indah. Bejek pun indah. Kali Revelation. Gila tu, mengajut tu 3 hari wah. Kali balik tiket esok lusanya. Toto di Masjid di Nabawi. Masjid Nabawi sembahyang. Ada plan lah, ada plan. Atau contoh Allah panggil. Di sanalah kira waktu lah. 3 hari wah. Kita ni years pun sudah ada duit pun masih juga kemiri kan larinya. Nyimpang orang tu Kemiri ada. Masuk ke tu balik di konser. Balik di Imar. So yeah, that's. Tapi yang membagi you macam kan as you said tadi earlier, sebelum ni you nak solat. You mentioned that. After that, what's the awakening? Is it the umrah part ni? Ya, umrah part itulah buat bangunlah solat solat konsisten. Kalau boleh ke masjid tu kan. Macam iman itu terdapat di sana lah. Masya-Allah. Iman terdapat di sana. Ya Allah. Even after umrah, I went to Switzerland. After that ke Switzerland and Italy. Kan sana masjid nada payah. Ya, payah mencari. Tak pas solat tu nada. So I solat everywhere. Ada sempat waktu arah H&M masuk arah mana? Fitting room solat sana. Because ina mo rasa sia-sia tu bagus umrah. Sayang gitu kan. Falling in love with itulah sudah solat. That's the perkataannya sebut. Falling in love. Falling in love. Bila tu the last subuh bila tu yang you dah jadi ke event. Bro, aku sudah fall in love-nya. You tinggalkan event untuk join the subuh. Aku macam ni jadi. yang temburung. Yang kami terkajut ya ada. Memang. Abi tahu kau dah ada bah? Tutup. Kau tekan tu CCTV tu on. Ada tak? Ada. Nanti cinta. Orang kan sembayang ni ya. Sembayang. Berani. Aku tidur bangun. Dah bunyi kucing. Aku mutong tu. Dia jadi. Gila. Jembalang hijau. So, soalan Masman.
Oke, Chef, ini iseng ya, pengen tahu. Besar sikit, man. Ya. Udah ya? Hmm. Ya ini pengen iseng ya, kena representasi Masman ini yang pengen nanya tapi ya tabayun kayak gitu. So, Chef, dalam zaman now ini ya sudah banyak cabarannya hatta dalam semua perkara. I mean, in terms of pertemanan, gimana you balance and verify, kan dikatakan iman seseorang itu berdasarkan teman-temannya. Nah, di zaman now ini macam-macam udah orangnya. Ada yang juga dibilang kayak cloud chaser. So, how do you provide check and balance to determine kayak yang real sama yang fake kayak gitu? Sudah masa ni kawanmu kan banyak sudah. I mean, Max dah kan berkawan sama aku. So, macam kami ni mah, sia-sia. So, how you determine yang ia tu your fake friends atau yang ia tu benar-benar menyokong kau? Ya, lain sikit bahasanya anaknya. Bimpot. Mendalam Indonesianya. Jaksel. Okay, itulah soalannya. Okay, I think because aku pernah rasa susah. Waktu susah, nobody agak raku. Nobody mengagai. Even aku pun kenal dia. Yo, Nobody, contohnya. nobody. Seorang saja tu, seorang kan bekerja seorang, cari duit seorang, Sampai tumbang. Sambung everything balik. seorang. Lek wayang pun seorang juga. Masya Allah. Perempuan pun dah guna. Dia berduit. Dia berduit. Pakai Avanza. Bukan lagi Avanza. Apa tu satu? Ya. Dwagon. Is it Dwagon? Avanza bukan Avanza. Aku remember Avanza. Oh iya. Ya, Avanza is one thing. And then Veloster, Veloster. I borrow my dad punya kereta. Tapi Veloster tu memang kong je lah. Kalau bawa perempuan macam mana, bising. Malu je aku. Hilang feel. You. Kerja payung. Satu. Bunyinya. Kedua, dia ada bacon. Oh. Macam mana kan bawa dating? Bawap tu ceramian. Oh, pernah juga. Pernah juga. Ketiga, Nevrotech. Gila. Hardcore. Cuma mana aku bawa. Waktu ni akan date sama perempuan nampak kan. Oh. So everything seorang-seorang. Kawan-kawan pun mana ada yang agak. Mana ada yang istilahnya kawan ni tim susah mengagak. Mau kos 10,000. Ada. Nggak ada kan. Ya. Takut ni. Melihat muka aku ni takut. Takut aku Minjem minjam duit. Sian. Macam-macam spekulasi tu kan ucap. So for me, so aku sendirilah buat everything until now. And then of course now banyak kawan-kawan kan. Now, banyak orang tagul, banyak Masa orang, kau pakai Porsche dah. banyak orang rapati. For me, that one, of course dorang mau berkawan satu because of the, yalah, I somebody sudah kan. Tapi aku layan lah semua orang. Ya, you Just dan fair square. be careful lah. Yang terjebak lah. Sian. Be nice to people. Yeah. I can see dia suka bersendirian. You know why? The first time yang ngambau orang ke masjid di Jami subuh, Itu dia sekali. ali seorang. Oh. Sama anaknya. Nemu gaul. Oh, Sama sama Yosan kan? sama Yosan. Nemu Ya. gaul. Oh. Sombong. Yo, sangka. Tapi I saw Allah menampakkan aku tu ya. Mana mana kamu tahu tu ya ada. Mana I know. Pasal asma si Wafi. I mean Wafi Wafi Aing. Wafi Aing. Wafi Aing. Aku nampak chef nya. Aku pun tengok. Tapi kalau yang masuk tengok. Dia masuk. Belakang lari. Kan panggil tu ni. Lari. Oh, yang Alex down. sombong. Kau garet tu ceritanya. Garet bawah saja, bawah balik garet kan. Dapat arah lips. Ya merujuk yang ini bantu. Makanya ada tu dah. Bisa ada tanda perlahan lah naik. Perlahan. Okay. Seluruhnya. Kalau kita ni ndak, kita turun, cek, ya ndak. Oh sorry guys, akhir kok. Gila. Aduh, aku sakit nani. So aku lagi ya. Aku masih Mas Men, aku. Oke. So, ya, ini soalan cemaret tu ni. Haters. So kan sudah you know the feeling that kalau sudah ramai yang tahu kemain kenal, so you ni jadi orang terkenal lah kirakan. So ada haters, ada orang yang green eye,
dengki, dia suka melihat kau sukses. Of course biasa itu zaman masa ni kan, zaman semua laju kan membanci, laju je suka, laju je putus cinta. So how you handle that negativity, like instead of orang ni sasak menyasak sementara kan bisnes ni macam memang sasak ku ni. Yalah aku ini something like that lah. Or sasak ku ni. Contoh sasak ku ni. Ya. Sungguh pun kaya, nak akan shop beli kereta mahal. Negatif macam tu kan, negatif orang punya negativity macam tu. Tapi instead I can see you jenisnya suka lagi menolong orang. So how you in your perspective, how you handle, what's your advice juga towards ni kan sama-sama majukan ya negativity ni. Istilahnya sama-sama tadi majukan bangsa sendiri macam tu. So aku tak belum tahu jawapannya itu. Video ya. Masih aku ingat kami punya session yang itu. Walaupun di 2 jam ada break mengapi drone tu. Tembang ni. Gila. So yeah, what's your perspective? So apa soalannya tadi lupa kok. What's your advice dari aspek perspektifmu? Haters, negatif, orang yang negatifan ni, orang yang suka sasak dia pulang instead of menolong. So instead of bagi komen positif, komen negatif. Ya ni actionnya lebih ni, gayanya lebih ni. Aku nak menyebut isu tu yang ada nama tu. Maksudnya people rather mencari kesalahan atau keburukan kau atau kita ni yang bawakan sukses ni instead of menyokong supaya maju. How you handle it? How you? For me pergi mampus dengan mulut orang lah. For me I don't care kan, memang dari dulu sudah dari waktu my dari bawah sudah memang orang banyak mengucap, banyak menghina. Jadi immune lah. Ya, immune sudah. For me I just don't care, just focus myself because mana ada siapa lagi menolong kalau bukan diri sendiri. Kan diri sendiri yang paksa tadi push no matter how difficult it is. Dan karena kecam apa, just makan hadap saja. Yang penting Allah tahu niatan tu lillahi ta'ala lurus untuk menolong orang jalan yang baik. Chef Ki sudah log in guys. Awal sudah log in. Alhamdulillah. So kalau aku ingat Chef Ki yang dulu memang bestnya terus nih. Ini tunggu lo, mesti kusun kata-kata nih, silakan itu orang nih. Umpan nih. Nambah haters nih sekarang. Yeah, in fact, and correct me if I'm wrong lah, Chef Kia. The last time you came here, belum lagi kan hijrah tak? Belum. So, Solat. Jadi di sini sudah. Yeah. Di studio. Saya boleh aku nak ada jemput atau? Dulu dalam berita aku jemput dia sudah. Kira jemput. Studio baru lah. Move dari Kiarong kemarin kena jemput. Di Kiarong pun bukan jemput. Siapa jemput? Siapa jemput? Ya dalam bilik kurang cahaya. Office. Wow. Siapa jemput atau? Mendivert sikit. Aku nak mau melo. Pasal balik-balik sudah melo. Sama Chef Q ni sedih ni. Ya, itu satu yang lah. Kalau kamu kan melihat difference between two Chef Qs, the last podcast that I did with him, even he just admitted just now belum lagi hijrah. I think baju sama kah? Tidak. Bukan. Dia lagi nonton tadi ya. Keep calling gitu kepa. Ini mempanah video ni. Apa ni? Kajap aja ni kacau. Aku ngembayang ngamati lah. Pasal makanan ni gila ni kamu ni. Jangan dulu ke makanan deh. Apa? Satu soalan lagi deh. Masih on the atau haters. Ya. Apa lagi? Pedoman lagi deh sebelum kita masuk ke makanan. What's the biggest takeaway that you did with the session that you did with him, Marito? No, aku sedih. Kau lagi lah. Huh? The biggest takeaway was what's the key takeaway? The key takeaway was reda kan? Alamat tu, reda. Reda. Okay, so how do you kadang-kadang reda ni, ini in my experience lah. Kalau belum lagi kena pihit, belum lagi kena latih, payah tanikan reda. Itu tu, the keywords of that night reda. So, the soalan is, how do you finally reda? How do you, macam aku setahun gue tunggu, baru ku reda. But this is not my story. Yeah. Your story cumana finally reda dengan kadang-kadang tani cakap tani reda, tapi dalam hati dah reda. Dalam hati dah percaya.
So how do you say reda? Dalam hati tu pun reda. Allah yang pilot hidupku, Allah yang mengontrol, and I believe in Allah. How do you? Ayah tanya dia. Jawab lah. Pasal for me waktu sejatuh-jatuhnya tu kan macam-macam banyak happen waktu jatuh tu. Cerai dengan isteri and with my 2 kids. I need to jaga my 2 kids lagi. Sudah tak broke, mempedulikan lagi 2 orang. And then everything kena tarik, my car. And then macam-macam musibah datang. Pakai kereta apa ni? Ada masa tu ada tinggal left my car Avanza tinggal the company car tu untuk berdagang. So untuk menjual air jagung kan, mau balik botol ke bandar. So pakai kereta Avanza ke bandar, mau balik botol arah, I forget the company name. Balik botol banyak bulking kali kan roadblock. Dugaan je lagi tu, membayar saman, duit habis balik botol. Jadi polis tu tahan kesiring. Kali aku merayu orang polis tu, tuan bantu tah aku bukan orang sanang, aku orang miskin, kata aku. Kita boleh lihat betul-betul untuk aku berdagang. So lepaskan tak aku, tapi dia mau lepaskan. Tapi ya indah ke mahkamah, ya consider lah pegawai tu. Consider, ya kata compound bila ada duit bayar anytime you want. Ataupun after 2 years baru tak terbayar. Sama tu. So macam-macam lah happen. Heavy. Banyak lah. Even meninggalkan hutang, sayur-sayuran kan, sampai orang berintai. And then pekerja-pekerja locals yang mengintai sampai ke rumah kan, bawa tumbuk apa, sampai ke tahap tu. So I don't have freedom untuk berjalan ke sana kemari. Ke sana kena intai, ke sana kena intai. Ke pasar ada kena intai juga. So Nombor sayur. And everything, surat menyurat datang apa semua. Allah ujilah teman tu. Tapi yalah, my mom datang ke bilik memeluk, ingat tunah 2 orang anak mu tu kau mesti kandang, kau mesti lawan demi 2 orang 2 ni. So di sanalah ada kesedaran kan, I need to reda and fokus sekuatnya lagi untuk membangkit lagi semula. So I fight and alhamdulillah I fight until now pun masih fight. InsyaAllah mudah-mudahan rezeki yang ada masa ni dapat share sedikit untuk orang ramai. Ya, Khidmat. Okay, the last 2 question. The last 2 question. Sempena bulan Ramadan ni lah, mari kita berbagi resepi. Boleh share menu bujang atau menu simple ataupun menu jomblo, macam itulah, menu yang macam Indomie apa itu ini, yang jenis Indomie kah, telur kah, roti kah, roti pound kah, macam itulah, macam menu yang paling senang bagi you lah, macam masa you bujang-bujang, masa you catulah, macam apa yang you bagi itulah paling senang lah menu kan. Selalunya you buat macam kuih tiaw, macam payah apa itu ini kan, ya spaghetti macam ada bersambal-sambal apa itu ini. Tapi ini menu yang paling senang apa yang you boleh bagi Menu share? jomblo ni menu single. no, nasi goreng telur, Sering telur. minyak, nasi telur, perasak, Rasa ini serbuk lah. Serbuk pilihan. ada sulah. Nyaman tu. Senang lah. Nak ada alasan. Dah aku Indomie masih. Kalau nasi goreng itu masih payah tu, pasti jarang lagi. Lepas tu butong bawang. Ambil kau lagi. nasi di ada tempat buffet, Bali nasi putih banyak tu diorang lah. Dah payah. Aku ambil saya di restoran si Chef Q. Wah, simple lah. Indomie dah sehat boy. Tak apa-apa. Sodium tinggi. Solat. Walaupun masih je badan ku lawak.
For me yang paling simple, telur mata lembut, telur dadar kan. Kalau aku kalau kamu pernah lah nasi campur kopi sama pisang. Nasi Nasi sama kopi sama pisang. Nasi, kopi, pisang campur kah? Indah, ali-ali lah. Itu sudah tu ah. Ali-ali lah. Nasi, kopi, pisang. Pisang tu kira sayur kau makan. Iyalah. Okay. Nyaman tu. Macam nasi putih tu sama pisang. Nyaman. Sama kalau macam sama telur dadar tu ada special gitu. Kalau aku dulu masa bujang-bujang kan aku dari it's not my story bah. Story. Sikit lagi aku stop tadi. Tahu ya sudah. Kalau kami orang ada guest sini, siapa bercerita, batang tu bukan story mu ni. Bah, kita ni move lah the last question. Ini the trending ah. Kita ni yang aku orang Brunei. Let me start lah since aku ada dalam kepala aku misalnya. Kalau aku orang Brunei, kalau masak aku malas menyuci yang dishes itu. Mana tu? Kau lihat? Kalau aku orang Brunei, kalau aku masak aku suka bau tanganku bau bawang. That's a good one too. Kalau aku orang Brunei, aku ni suka prepare bawang. Kau kena prepare saja. Ya tunggu station saja ni. Terus masak. Aku bau Dia sanggup Mesti ada orang prepare tu. Okay. Kalau aku orang Brunei, kalau aku masak, aku Cuba. kalau aku masak aku suka masak lah. Dia suka masak lah. Dia balik luar lah. Aku memang suka masak lah. Tapi kalau aku orang Brunei, kalau aku masak, aku mau melihat bini ku tu kenyamanan ke tidak. Last one. Aku Aku orang Brunei. Kalau aku masak, mesti customer ku suka and falling in love. Masterpiece. Okay, chef, umrah soon. Yeah. I think by the time this episode is keluar, you go umrah sudah. Yeah. You'll be going with my uncle, Yeah. who is the most senior in your group kali ya. Yeah. So, what's the persiapan this time? Macam tapi this is the biggest Biggest season kali ya. because malam Lailatul Qadar ganjarannya kan Allah janjikan doa kan mustajab kan 10 malam terakhir itu. So I want take this opportunity to focus ibadah for the 10 terakhir itu. Insyaallah. Qiyam insyaallah. I think kadang-kadang kita ni as kita ya sebagai seorang Muslim ya, kita bilang macam nanti 10 malam terakhir jangan kacau gue ya. Tapi gue rasa kalau kita masih di Brunei, kita masih bisa dikacau. Tapi bila kita umrah nggak bisa dikacau. That's very smart of you lah to go there and Dapat. Tani handle dia punya restoran. Boleh aja deh. Away kami sana. Tani imam di atas. Tani imam di atas di suraunya. Iya. Tapi sekarang setiap malam di suraunya ya. Masya Allah. Tarawih ya. Kalau cari imam, kau saja. Kami dua. Kau saja. Ada Ustaz Wafi je. Kalau ada Ustaz Wafi, gue tempat lain aja deh. Haters. Ada orang yang lebih sesuai. Tapi Allah menerima siapa saja menjadi imam. Walaupun tadi ilmu tadi itu kurang, tapi sekurang-kurangnya tadi menghafalkan ayat-ayat Al-Quran yang walaupun pendek untuk membawai, tapi mesti ada keyakinan. Kalau ada keyakinan, macam mana akan diterima? Iya, gue lagi yakin deh. Okay, macam mana Nek? Habis. Okay. Ada lagi chef, mau di-share? Ada mau lagi di-share? Apa? Ini random lagi. Nothing pulang. Nothing. Jangan lupa datang ke New branch. Chef punya new branch di Batu Bersurat, The Curve, yes. Di sana. Kalau kamu masuk sana, kamu rasa macam 100% kamu pikir ini
5-star restaurant lah. It is a 5-star restaurant, but I would say the prices are very reasonable lah. Bandar. Yeah. Lagipun Tapi jangan lupa ada tu cucu rudang yang ku gambar itu ada RM21. Ada tu. Jangan. Oh, I take a picture. Ya, RM1 kita pasal tu kali Ia sistem. Bukan. Okay, I show you. I took a picture of it. It was my friend who pointed it out. Nah. Yang lain seringgit, RM1. Salah lah tu. Oh, salah. RM1. RM1. Ya, cuma itu. Oh. target teh. Yeah, but I would say the prices are very reasonable lah. Restoran tu 5 bintang, macam 5 bintang, tapi harganya wah, murah Terjangkau. I would say terjangkau. Mana murah macam macam restoran biasa je ni. Cuma tu ah. InsyaAllah. It's the standard. InsyaAllah soon kesana lagi. Oh, Jangan takut masukkan macam nampak mahal. Oh ya, betul. Kalau takut ada orang dapat mahal. So don't worry. Chef Q bagi harga standard saja. Standard. Sama kali masa. Sama macam di Tanjung Bunut. Di Tanjung Bunut harganya. Some menu is ada yang mahal Baru because Western kan. Western is we follow the market price lah. Oh, kambingnya nyaman tu yo. Nyesal aku nak cuba. Lapar itu. 2 jam. 2 jam lagi 2 jam. Ngapa deh? 2 jam mana? Ngapa deh? Masya-Allah. Apa nih? Kau pandai Okay. Tadi sudah di penghujung segmen. mesti baca boy, kena request tu yang baca nah. Baca walas cakap. Tadi di penghujung segmen ini di rancangan ATM login. So sebagai penutup tadi baca walas. Untuk penutup tadi bismillahirrahmanirrahim. Walas innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Jumpa lagi esok tadi ke Chef Yu lah. Tadi Chef Yu. Bukber. Sungkai sana. Sungkai sana. Berapa Chef? 30? Masa ni 38. 38. Early reservation before 3, so you get entitled $28 saja. Wow, nah mak ni dia pulang sampat ni dapat bosnya ada sini. Tapi kita ni support. Let's go. Okay, assalamualaikum.